Empat kes kematian dilaporkan setakat 9 Julai melibatkan wabak measles dalam kalangan orang asli di Kelantan, Terengganu dan Pahang. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad, keempat-empat kes berkenaan disahkan measles menerusi hasil ujian makmal. 8 Julai, satu kematian dilaporkan melibatkan seorang wanita orang asli berumur 39 tahun yang sedang dirawat ketika itu di ward isolasi Hospital Hulu Terengganu ya sejak 29 Jun 2019 dan telah pun disahkan dijangkiti measles melalui ujian makmal ya. Malangnya pada 7 Julai 2019 keadaan kesihatan beliau menjadi tidak stabil dan mengalami sesak nafas again dia died of complication of pneumonia. Jelas beliau lagi, bedah siasat yang dilakukan terhadap 12 lagi mayat yang ditemui polis Kelantan Mei hingga Jun lalu tidak dapat disahkan berikutan keputusan ujian toksikologi, logam berat dan entomologi yang belum boleh diperolehi. Di Kelantan sehingga semalam mencatatkan 24 kes yang masih dirawat di ward isolasi, manakala satu lagi kes dirawat di unit rawatan rapi ICU. Sementara di Terengganu, sebanyak 5 kes masih dirawat di ward isolasi Hospital Hulu Terengganu dan di Pahang, tiada sebarang kes yang dilaporkan dirawat di hospital.